Puan Chin Woon, sila baca. Hi, pelak, Miss X, suck. Cikgu, saya tak tahu. Kepala otak kau apa ni? You dengar betul-betul lah. Okay, hi dah betul. Ni apa? BLH. BLH maksud dia boleh. Ni apa ni? Minta. Sebab min, X tu apa? Tak. So, minta. Ni apa ni? Enam. Aduh, bodohnya kau. Number. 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 So, dengar dan repeat ya. Hai, boleh minta number? Hai, boleh minta number. You dari mana? China ke Malaysia? Macam ni. Hai, boleh minta number? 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 Tanya, kamu boleh kahwin saja. Yes.